Anda mau membeli durian dengan apa? Dengan tidak membazir. Like and share, subscribe ya. Masuk kebun guys hari ini. Jalan dia rek. Rek guys. Macam nak pergi celing. Masalah lumpur dia lah dia. Kebun guys di ulu sungai sekarang durian semua 1 kilo RM2. 1 kilo RM2. Tapi mana pokok durian ni, pokok sawit je. Mana pokok durian guys? Jumpa pokok durian. Hah? Mana pokok durian? Apa ni? Mana pokok durian? Durian ni. Inilah pokok ketum. Okey, ketum. Ni. Terung. Ya. Terung mangga, bukan pokok ketum guys. Pokok terung mangga. Oh, nampak. Saya kena pakai scrambler, tengok. Scrambler. Nak masuk jalan kena pakai scrambler guys. Eh, budak-budak belum. Sana guys, pokok durian. Dia sorok dalam pokok sawit guys, rupanya. Macam mana kita nak nampak tadi? Ini adalah teknik penjarakan sosial. Dia mana simpan pokok durian dalam pokok sawit. Mai, lintas sungai. Memang taklah. Lintas sungai guys, kebun dia. Sungai lalu dalam kebun. Gila lah. Dia ada masalah air guys di sini. Air jernih tu. Oh. Oi, air dia. Mantap guys. Boleh. Ada air sungai guys. Jernih kalau mandi bogel ni. Eh, memang kantoi lah sebab air dia tak dalam sangat. Tapi sejuk guys air ni. Aku tak boleh turun. Basah kan nanti bini marah guys. Takut bini guys. Pokok lansat ada. Pokok dokong ada. Ah, ni pokok pisang. Pisang hutan. Ah, nampak tenang. Tenang guys. Cuaca pula, suasana. Suasana yang tenang dan damai. Menyegarkan. Bunyi. Bunyi dia cuik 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 cuik. Tengok. Mantap. Anda mau membeli durian dengan apa? Dengan tidak membazir. Like and share, subscribe guys. Hari ini kita akan ke Uludong guys. Mencari durian guys. Mantap. Mission in action guys. Mantap. Sapi ada belakang naik kereta. Tapi ikut naik kereta guys belakang. Memang projek ni cari durian je ke? Dari pagi sampai petang cari durian. Ayolah durian, di manalah durian. Gila bandar raut kemas guys. Mantap guys. Ada highway ni, mau nak buat ni. Highway guys. Nampaknya jalan jam guys. Nak malu ke raut jalan jam guys. Jalan jam guys. Ya, mati orang macam. Tersang guys, jangan tengok. Jok lu tersang guys. Aduh, dia punya menyakat guys. Nanti kena marah. Jalan jam guys. Kita tak putus guys. Dia lalu tu. Kadang ada kawan dia tu lagi tera tadi.
Guys, kita akan pecah rahsia harga durian raup dengan Cik Badro Efan. Kasih viral guys video ni. Korang jangan belilah durian mahal-mahal lepas ni. Ambil harga baiknya guys. Kasih durian letuk. Durian Hunter. Cantik. Ini kali kita pecah harga durian. Masuk ladang guys. Harga ladang guys. Durian harga ladang. Ah, berapa? RM3 sekilo. RM3 pun saking. Kita telah sampai ke kebun. Jangan sampai durian jatuh kali kedua di tepi kaki. Hari ini kita bawa artis Cik Badrul, kita akan memecahkan harga durian. Ah. Durian tak banyak guys. Oh, yang muda. Jadi di tepi kebun kita ada sungai guys. Mantap. Sungai guys. Jatuh dalam sungai kot. Ini kalau jatuh sungai, durian ni hak rakyat Malaysia. Kereta boleh sampai ke kebun guys. Wah, terus ke kebun. Letak tip merah ni biasalah PKP ni kan. Eh, jatuh pula durian. Sembang-sembang durian atas kepala guys. Tak ada. Tak ada baunya. Rasa dia dah round dah sini. Dia orang round sini dulu. Ni durian muda. Mungkin jatuh awal. Ha? Orang buruk. Mantap guys. Ini. Ha. Ni berapa tahun dah Cik Badrul pokok ni? Ini lebih kurang dalam 35 tahun. Oh, yang ni, yang besar ni. Oh. Yang ni yang kecil-kecil ni, ni standby ke macam mana? Ini musangking. Ini pun semua musangking ni. Kurang dalam 2 tahun lagi ke. Ini kalau jual berapa sekilo nanti? Yang mana? Yang musangking ni. Ini kalau ini ambil dalam 90 ke 100 kalau buat kerja. Ni berapa orang pekerja kebun Cik Badrul? Ha? Berapa orang pekerja ni? Kerja ada 2 orang. Seorang sini, seorang ada dekat yang dekat Naika tu kat atas. Banyak kebun Cik Badrul ni. Kita pergi kebun satu lagi lah. Oh, okey. Boleh naik kereta ke kebun satu lagi? Oi, boleh. Okey. Kita sekarang berada di rumah Pak Terry. Tadi jalan-jalan dapat 2 biji durian guys, percuma. Ah, Taiko Kampung Ludong kasi percuma ni. Jalan. Padu guys. Free guys. 2 biji. Sini dulu ada kolam guys, belakang ni. Masa kecil saya sempat mandi kolam ni. Ada kolam ikan. Kata dia ada kolam ikan dulu kan? Ah, ni kolam. Kolam ni saya pernah mandi dulu guys. Ni, tapi dah tak ada kolam. Dia dah jadi semak. Besar ni dulu. Umur kolam ikan ni. Ni kira macam swimming pool saya masa kecil ni. Tak ada air dah, dah kering. Oh, laman rumah dia cantik guys. Oh, ni ada pokok rambutan. Petik dari bawah guys. Pokok rambutan. Ha ni. Wow, rambutan guys. Petik dari pokok. Pokok. Ha. Pokok rambutan. Ha, rambutan anak sekolah guys. Oh, padu guys. Nampak. Ada semua sikit. Ni lah pokok rambutan kalau kau nak tahu. Nampak. Petik sendiri. Oh, fresh guys, very fresh. Panggil laici guys, dia ingat pokok laici, dia buah laici katanya. Laici. Dia dah pump dari selaici guys. Aduh, woi, dah lama masak ni. Sebelah sini masak. Ini kalau ada pengait, pakai pengait ambil. Ha ni. Ha, kalau sambil stream game makan yang bawah mutan memang padu eh. Ya. Ni ya, kolam dulu saya mandi masa kecil. Ha, swimming pool. Dulu dong. Kita beli. Lagi ni pokok-pokoknya dengan pudin ni. Cendol guys, cendol. Cukup kawan.
Guys, kita sampai ke Port Durian di Ulu Dong bersama Tokel Ladang Cik Abdul Hadi. Tengok dia punya jeep lain macam guys. Tayar dia. Oh. Ada lagi satu jeep. Dia ada dua jeep guys. Dua jeep, satu jeep, dua pintu, dua seat. Satu jeep, dua seat juga. Oh, dua seat. Ini boleh duduk belakang. Okey. Ni Tokek kebun ada sini. Itu ustaz. Ustaz pun ada baca doa. Nampak. Ada kipah. Weh. Kenapa dia pergi dah? Nak lemon dulu pergi tanya besar kesat dah. Ambil besar. Buat video sikit yang besar tu. Tu kali ya pergi. The best. The best of the best. Dulu yang kedekut. 14 guys. Padu guys. Mari kita cari Nai punya nenek guys. Puh, tengok Hindustan guys, saya punya nenek. Pau. Layan Hindustan. Oh, bikin polybag guys. Musang King polybag. Isi tanah mau bikin Musang King. Mau tanah Musang King. Tak boleh bikin. Tak boleh bikin. Tak boleh bikin guys. Kena tanam. Ayah. Di tanah Musang King guys. Main-main. Ulu Dong guys. Tengok. Besar rumah. Wow. Aircon pun ada. Wow. Katul guys. Di situ. Tak ada artis hari ni. Kita pakai toke-toke saja. Ni semua. Artis gadis sikit. Ada artis. Mari kita interview dia. Interview dia. Eh, macam guys. Tok Imam kita. Tak boleh. Kena bagi kena bagi dah. Bikin durian. Ya, dia ada. Bawa apa bagi lah. Tangkai tak boleh nak pisah. Oh, tak boleh dah. Dua biji. Tip hari ni, tip memilih durian guys. Tengok atas tangkai dia. Ni. Tengok tangkai dia. Tangkai dia perlu macam ni. Nampak tangkai dia ke? Tangkai tak boleh dikisar. Kalau aku baru tu. Ada bau pun. Tangkai. Tangkai. Ni. Air tu. ABC. Jap. Ya ke ABC kan Milo kepal? Ni ya. Oh, tu kau satu. Ya, halo halo. Ya, bos. Ya. Okey, baik baik baik. Salam. Ruby dah tegur lo. Kante masuk konten, masuk konten. Ya, ini dia. Tak payah masuk lagi, tak payah masuk lagi. Kampung King ni dah cukup. Kampung King. Tapi untuk orang tua biji pun kecil ni pada Musang King ya. Macam mana biji dia boleh kecil macam tu? Ya. Ayam macam kampung kan. King, kampung King. Biji dia sehalus tu. Dari Puan Sintilia di Ulu Dong. Ni tu okey. Tadi berapa sekilo? Sekilo berapa? 5%. 5% guys. Durian 5% 1 kilo. Gila buang harga. Harga buang habis guys. Buang habis. 5% guys. Kasih viral dalam video. Kasih viral. Jangan lupa guys, 1 kilo 5%. Boleh contact Puan Sintilia. Tak habis lagi. Satu kilo. Musang King bukan ni kampung. Tapi dah kahwin ni. Ha? Macam mana biji kecil? Biji kecil tadi. Lalu kebetulannya macam Musang King tu lah punya. Ya. Tanam dulu.
itu yang kawan di kampung Abu Santing tu punya kan. Ha, Abu Santing. Tidak, boleh. Salah bagi dia itu. Salah bagi tu. Tengok Abu Santing. Ya ini. Oh. Kepik nak kasi dia. Macam Abu Santing. Iya kepik. Macam Abu Santing. Iya. 50 kilo bi. 50 kilo guys. Mari ulu dong. Ini hari saja. Tapi video poh malam ni. Kecil bukan sembarang kecil guys. Ini guys. Gila, betul kamu. Woi. Woi. Padu guys, padu. Awak sapi makan duri habisnya? Ya, tak pernah aku tengok awak makan duri. Sebab masa kat pusang kita tak makan mana tak? Yang dekat raut tu. Macam buat. Ha. Ha. Bawa balik bini dia. Ha. Ada tak? Tak kahwin lagi. Ada. Sapi. Oh, sahat. Sahat. Sagatlah bawa balik. Sagat. Ni gak anda empat yang tadi. Janganlah adik aku. Kan untuk bini yang tersayang guys. Beli jiwa guys. Beli jiwa. Lesen. 5 posen guys. Sekilo. Mari, kasih viral. Kasih viral kan, ulu dong. Nak nombor toke PM Cikgu Kilat. Nak nombor toke PM Cikgu Kilat.